Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Koster Hidup KPDN akan jalankan kerjasama dengan pelbagai agensi bagi melaksanakan kajian impak berhubung inisiatif Payung Rahmah. Pemangku Menterinya Dato' Armizan Mohd Ali berkata ia penting bagi memastikan kemampanan inisiatif itu sekaligus membolehkannya diteruskan. Dapatan kajian oleh Endeavour MG mendapati 76% responden pelbagai bangsa, 69% responden berbangsa Melayu mahu Datuk Seri Amiruddin Syari terus kekal menjadi Menteri Besar Selangor. 22% responden pelbagai bangsa dan 29% responden Melayu merasakan jawatan itu perlu disandang orang lain. Seorang maut manakala hampir 100 penumpang sebuah feri di tengah Filipina terpaksa diselamatkan selepas feri dinaiki hampir karam selepas melanggar sebuah objek besar di tengah laut.